nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu qawlana. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khairi, amma ba'd. Alhamdulillah, kita rafa'kan kesyukuran kepada Allah Ta'ala di atas segala rahmat dan kurniaannya pada malam ini, di atas rezeki dan kurniaan daripada Allah Ta'ala. Kita masih lagi diberikan peluang dan kesempatan untuk dapat kita menyambung kembali untuk sesi tadabbur kita di dalam surah Luqman Al-Hakim, dan insya-Allah kita akan masuk pada malam ini berkenaan dengan ayat yang ke-10 dan ayat yang ke-11. Ya, ayat yang ke-10 dan ayat yang ke-11 dalam surah Luqman. Saya akan bacakan pada muka surat 411. Kalau siapa yang ada mushaf boleh buka mushaf dan kita boleh baca sama-sama, insya-Allah. Baik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Khalaqas samawati bighairi 'amadin tarawnaha وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. Sadaqallahul azim. Baik, sebelum saya teruskan untuk terjemahan bagi ayat yang kita bacakan, saya mohon pada semua untuk tutup mikrofon dan juga video ya. Okey, kita lihat maksud daripada ayat yang ke-10 yang saya bacakan tadi. Allah SWT berfirman dengan mafhumnya. Ia Allah yang telah menciptakan langit dengan tidak bertiang, sebagaimana yang kamu melihat langit itu tanpa tiangnya. Dan Allah mengadakan di bumi gunung ganang yang menetapnya, supaya bumi itu tidak menghayun-hayunkan kamu. Dan Allah biarkan pada bumi ini berbagai jenis binatang. Dan kami menurunkan hujan daripada langit untuk rezeki bagi kamu. Lalu kami tumbuhkan di bumi berbagai jenis tanaman yang memberi banyaknya manfaat kepada manusia. Kemudian pada ayat yang ke-11, ini semuanya adalah ciptaan Allah. Maka cubalah kamu, wahai manusia, tunjukkan kepada aku apakah yang telah diciptakan oleh makhluk-makhluk yang lain daripada Allah yang kamu sembahkan itu. Tidak ada sesuatu pun yang mereka ciptakan. Bahkan orang-orang yang zalim dengan perbuatan syiriknya itu akan terus berada dalam kesesatan yang jelas dan nyata. Baik, muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bagi ayat ke-10 dan ayat ke-11 yang saya bacakan pada malam ini, kedua ayat yang kita bacakan ini menceritakan kepada kita tentang tanda-tanda penciptaan dan kebesaran Allah, serta Allah sebagai Tuhan yang menciptakan dan tiada sekutu baginya. Ini adalah bagi tajuk
untuk kedua ayat yang kita bacakan, iaitu mengenai tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah sebagai Tuhan yang menciptakan dan tiada tandingan di atas ciptaannya. Ya, dan tiada tandingan di atas ciptaannya. Baik. Dan insya-Allah kita akan lihat, berkenaan dengan dua ayat ini, ya. Kita akan lihat berkenaan dengan dua ayat ini. Baik, kita lihat berdasarkan tajuk yang saya berikan tadi. Di dalam kedua ayat ini Allah Ta'ala menceritakan kepada kita tentang perbandingan antara ciptaan Allah dengan selain daripada ciptaan Allah. Dalam ayat ini Allah membawakan kepada kita tentang perbandingan. Bagaimanakah ciptaan-ciptaan Allah Ta'ala itu yang sangat hebat kejadiannya, kebesarannya, dan juga ajaib dan sempurnanya bagi setiap penciptaannya itu, dan tiada cacat cela dan tiada padanya sebarang kekurangan. Ia adalah melambangkan kepada kesempurnaan Allah. Penciptaan Allah yang maha sempurna itu melambangkan kesempurnaan Allah sebagai Tuhan yang menciptakan. Dan kehebatan ciptaan Allah itu melambangkan keperkasaan dan melambangkan kekuatan Allah Ta'ala yang berkuasa untuk menciptakan sesuatu apapun tanpa sebarang kelemahan dan kelelahan bagi Allah. Dan juga di sini juga menunjukkan kepada kita bagaimana keagungan Allah Ta'ala yang mampu menciptakan sesuatu kejadian yang tiada semisal kejadiannya yang mampu diciptakan oleh sesiapa pun. Kerana pada dua ayat ini Allah menceritakan bagaimana penciptaan Allah Ta'ala itu tidak mampu untuk disamai ataupun tidak mampu untuk manusia atau segala makhluk, kemampuan manusia dan teknologi manusia yang dapat untuk menyaingi sebagaimana ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, itu adalah berkenaan dengan tafsiran yang umum yang boleh kita ambil daripada ayat yang ke-10. Ya. Manakala pada ayat yang ke-11, ayat ini menceritakan cabaran Allah Ta'ala. Cabaran Allah Ta'ala kepada orang-orang yang mensyirikkan dan menyengutukan Allah dengan Tuhan yang lain. Allah mencabar orang-orang yang mensyirikkan Allah supaya mereka menunjukkan bukti tentang Tuhan-Tuhan sembahan berhala yang mereka sekutukan bagi Allah itu, apakah adanya bentuk-bentuk ciptaan Tuhan-Tuhan berhala itu seperti mana yang mereka dakwakan sembahan itu sebagai Tuhan. Maka Allah mencabar untuk dibuktikan apakah bentuk-bentuk ciptaan Tuhan-Tuhan berhala itu bagi membuktikan bahawasanya mereka adalah Tuhan. Hakikatnya tidak ada sebarang ciptaan yang diciptakan, sebaliknya Tuhan berhala itu adalah merupakan makhluk yang diciptakan, kerana tidaklah lain mereka melainkan batu dan juga kayu yang telah diadakan oleh manusia. Okey, ini adalah berkenaan dengan tafsiran umum bagi ayat yang ke-10 dan ayat yang ke-11. Baik, sekarang ni kita nak tengok beberapa renungan tadabbur kita, penghayatan kita yang boleh kita ambil daripada ayat yang ke-10 dan juga ayat yang ke-11. Kita akan pergi kepada ayat yang ke-10 dulu. Muslimin muslimat, ibu ayah yang saya kasih sekalian. Pertama sekali kita tengok pada ayat ke-10,
ketika mana Allah Ta'ala menceritakan kepada kita tentang sifat dirinya sebagai pencipta. Ketika Allah menceritakan kepada kita tentang kehebatannya, keagungannya, keperkasaannya, kekuatannya dalam menciptakan segala penciptaan dengan kehendak dan iradatnya. Allah Ta'ala membawa contoh kepada kita daripada semua kejadian ciptaan Allah yang maha agung. Allah bawakan kepada kita penciptaan langit. Ya, kalau kita tengok ayat ke-10 ni, Allah bawakan pada kita di antara sekalian ciptaan Allah yang begitu banyak yang kita tahu atau yang kita tak tahu, yang kita nampak atau yang kita tak nampak, yang boleh kita rasa atau yang kita tak boleh rasa. Daripada semua ciptaan-ciptaan Allah itu, Allah mulakan penciptaan yang teragung daripada ciptaan Allah adalah penciptaan langit. Sebab tu Allah kata khalaqas samawat. Allah ciptakan langit yang menjadi atap, yang menjadi bumbung, yang menjadi penaung, yang menaungi seluruh alam ini berada di bawah naungan langit. Langit menjadi atap, menjadi bumbung kepada manusia yang duduk di bumi ini. Dan langit juga menjadi tempat seluruh planet bergantung di atas paksi-paksinya. Ya, paksi-paksi yang berada di langit, seperti mana Allah Ta'ala sebut dalam surah Yasin, wa kullun fi falakin yasbahun. Semua kejadian Allah Ta'ala itu mereka beredar, mereka berjalan di atas paksi-paksi yang telah Allah sediakan di langit-langit Allah yang maha luas. Dalam ayat ini Allah menceritakan bahawasanya Allah ciptakan langit sebagai bumbung atau atap, sebagai tempat teduh bagi manusia yang berada di bumi ini dalam keadaan langit yang kita lihat, yang ditinggikan di atas kita ini tidak ditongkatkan dengan tiang. Tidak ditongkatkan dengan tiang. Subhanallah. Sebab tu banyak tempat dalam Quran, dalam surah Ar-Ra'du pun Allah disebut khalaqas samawati, Allah Ta'ala sebut wa huwallazi rafa'as samawati bighairi amadin tarawunaha, dalam surah Ar-Ra'du. Allah telah meninggikan langit daripada bumi dengan ketinggian 500 tahun perjalanan. Bayangkan jarak bumi dengan langit yang pertama daripada langit Allah, perjalanannya kita kena menempuh selama 500 tahun baru kita boleh sampai kepada langit yang pertama, yang menjadi naungan, bumbung kepada kita penduduk di bumi ini. Jadi Allah cerita kepada kita kehebatan kejadian ciptaan langit. Pertama, apa kehebatannya? Langit itu tinggi. Langit itu Allah tinggikan daripada bumi dan sekalian planet yang ada. Kenapa Allah tinggikan langit? Allah tinggikan langit kerana bila langit ditinggikan, Allah menempatkan segala matahari, bulan, bintang, planet-planet di kawasan langit dunia itu supaya ia memberikan manfaat kepada manusia siang dan malam, dan juga bermacam-macam lagi manfaat kepada kehidupan manusia. Sebab tu Allah tinggikan langit. Kita belum pergi kepada tadabbur dia lagi, saya nak cerita dulu. Kemudian bukan sekadar langit itu tinggi daripada jarak kita di bumi ini, bahkan yang kedua, sifat langit luas. Bukan tinggi saja. Sebab tu kita tengok langit ke atas kita tak nampak penghujung. Nombor dua, langit ini sangat luas. Kita pergi ke mana-mana, kita berjalan, bermusafir di bumi ini, kita tak nampak langit ni ada penghujung.
Subhanallah. Kita tak nampak. Sangat luas. Seolah-olah kita rasa langit ini jauh lebih luas daripada bumi yang kita duduki. Itu yang kedua. Ya, sebab tu Allah Ta'ala cerita dalam Quran bagaimana langit ini sangat luas. Bukan sekadar dia tinggi, tapi dia luas. Yang ketiga, Allah ceritakan kepada kita tentang nikmat langit yang Allah ciptakan untuk kita. Selain daripada dia tinggi, untuk memberikan kepada kita siang dan malam, dan juga manfaat-manfaat yang lain yang kita ketahui ataupun tidak. Nombor dua, Allah jadikan dia luas, ya, supaya bila langit ini luas, kita boleh nampak keindahan penciptaan Allah. Ya, kita boleh melihat bagaimana keindahan yang berada di langit-langit Allah. Kemudian yang ketiga, Allah jadikan langit ini sebagai bumbung dan atap kepada manusia di bumi ini, yang meneduhkan manusia di bumi ini. Sebab bila Allah tinggikan langit, matahari jadi jauh daripada bumi, kita tak terasa panas yang memeritkan. Kemudian Allah jadikan bumi ini sebagai bumbung, bumi ini sebagai atap, yang memayungi manusia daripada kepanasan dan sebagainya, bahaya yang menimpa kepada manusia. Yang keempat, dalam Quran juga Allah bagi tahu bagaimana Allah jadikan langit sebagai tempat menurunkan rezeki. Dengan Allah ciptakan padanya awan dan Allah turunkan bagi manusia hujan. Dengan hujan itu mengeluarkan rezeki, tumbuh-tumbuhan, ternakan, mata air, sumber minuman, sumber hasil bumi kepada manusia, disebabkan daripada manfaat apa yang telah diturunkan daripada air hujan daripada langit. Sebab tu banyak dalam ayat Quran yang Allah Ta'ala sebut, seperti mana dalam ayat ke-10 ni juga Allah Ta'ala sebut, wa anzalna minas sama', Allah turunkan daripada langit itu, yakni awan itu, air yang mengeluarkan bagi manusia rezeki yang tidak terputus-putus. Ya. Baik. Okey, ini semua nikmat-nikmat langit yang Allah cerita dalam Quran. Satu nikmat kejadian yang wajib kita sebagai hamba Allah mensyukurinya. Pertama, bila Allah Ta'ala jadikan langit itu tinggi, Allah Ta'ala nak menunjukkan ketinggian Allah dan kerajaannya. Bila kita tengok langit ini tinggi, bila kita tengok langit ini sangat luas, kita akan dapat rasa ketinggian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak layak untuk disekutukan baginya dengan sesuatu apapun di bumi ini. Kita tengok langit yang luas, kita dapat melihat betapa besarnya kerajaan Allah, betapa luasnya rahmat Allah, betapa luasnya keampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hamba-hambanya yang duduk dan tinggal di atas muka bumi ini. Bila kita lihat bagaimana langit itu tidak bertongkat dan dia menjadi bumbung, dia menjadi atap, dia menjadi penaung kepada manusia di bumi ini. Kalau langit tak jadi bumbung, nescaya semua planet-planet yang ada, bintang-bintang yang ada akan jatuh berguguran ke muka bumi dan menghancurkannya, kerana mereka tidak ada tempat untuk mereka beredar. Sebab tu Allah jadikan langit. Jadi di sini menunjukkan kepada kita Allah lah tempat untuk kita bergantung. Ini pengajaran dia. Allah lah tempat untuk kita meminta tolong. Allah lah tempat untuk kita berharap. Sebab itu bila fitrah Allah bagi kat kita sebagai manusia, bila kita berada dalam keadaan lemah, bila kita berada dalam keadaan hiba, bila kita berada dalam keadaan sedih, bila kita berada dalam keadaan yang daif, kita akan mendongak wajah kita ke langit. Kita akan mengangkat kedua tangan kita ke arah langit. Fitrahnya Allah campakkan begitu.
kerana nak menunjukkan betapa macam mana pun kita sebagai manusia di bumi ini, handal mana pun, kaya macam mana pun, berkuasa macam mana pun, memiliki bermacam-macam kekayaan pun, bila sampai masa kita diuji, kita akan mencari tempat untuk kita meminta pertolongan. Kita akan mencari tempat untuk kita berteduh. Kita akan mencari tempat untuk kita bergantung. Allahus Samad. Allah lah yang menjadi tempat pergantungan. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Kepada Allah lah tempat kita, kepada Allah lah hanya senya kita menyembah, dan kepada Allah lah hanya senya untuk kita memohon pertolongan. Jadi sebab itu Allah cerita tentang langit, kerana nak menunjukkan bila kita menghayati, mentadabbur tentang penciptaan langit, kita akan sedar siapa diri kita, kerdilnya diri kita. Kita duduk di tempat yang rendah, maka sudah pasti orang yang berada di tempat yang rendah sentiasa berhajatkan kepada Allah yang berada, yang maha tinggi, yang tertinggi kerajaannya, kedudukannya. Kerana Allah, bila Allah Ta'ala itu maha tinggi, sifat Allah adalah memberi. Bila kita berada di tempat yang rendah, sifat kita adalah meminta dan menerima. Kerana itu menunjukkan lambang perhambaan kita, lambang kedaifan kita, dan lambang bagaimana kita kena selalu bergantung dan berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hidup ini. Baik. Kemudian kita nak lihat beberapa pengajaran. Allah Ta'ala sebut, lepas Allah cerita tentang langit, Allah cerita tentang penciptaannya sebagai sifat ketuhanan dia. Dia sebagai pencipta. Allah cerita pula dekat bumi ni Allah ciptakan rawasi, yakni gunung-gunung. Allah ciptakan gunung-gunung yang tinggi, gunung-gunung yang gagah, gunung-gunung yang kuat. Sebagai apa fungsi gunung? Rawasi. Dalam ayat Quran yang lain Allah sebut wal jibala autada, dan kami telah menjadikan gunung-gunung itu sebagai autan, yakni sebagai pemasak, pemaku untuk memastikan bumi ini tidak bergoyang, bumi ini tidak bergoncang. Kita tidak merasakan bumi ini berjalan sehingga menyukarkan bagi kita, untuk berjalan, untuk hidup, untuk berkelana, mencari rezeki di atas muka bumi ini. Jika kita dapat merasakan bumi ini bergerak dan bumi ini berjalan, maka ia amat sulit bagi kita duduk di bumi ini untuk menjalani kehidupan kita dan beribadah kita kepada Allah. Jadi Allah Ta'ala dengan sifat rahmatnya, dialah Tuhan yang mengetahui segala sistem akan alam ini. Kerana dia yang menciptakannya, maka Allah tunjukkan rahmatnya kepada manusia, nak mudahkan kehidupan manusia. Selain daripada langit itu tadi, Allah cerita benda yang penting, nikmat yang kita kena syukur, iaitu Allah jadikan gunung-gunung, yang mana kalau kita tengok gunung-gunung ini, ibu ayah sekalian, muslimin muslimat, pertama dalam Quran Allah bagi tahu gunung menjadi tempat penginapan manusia. Orang zaman dulu-dulu mereka menjadikan gunung sebagai tempat untuk berlindung, sebagai tempat tinggal, sebagai tempat berteduh, sebagai tempat persembunyian. Seperti mana Allah Ta'ala disebut tentang kaum Ad. Ya, kaum Ad, Allah kata mereka menjadikan watanhituna minal jibali buyutan aminin. Allah kata dalam Quran, kaum Ad, kaum Samud, mereka jadikan gunung-gunung sebagai tempat istana mereka. Sebab tu kita kalau pernah pergi ke tempat gunung-gunung di tempat tinggal mereka, mereka lakar, mereka ukir gunung-gunung menjadi
tempat tinggal mereka, menjadi istana mereka, menjadi rumah mereka yang sangat kukuh untuk mereka berlindung daripada matahari, daripada ribut, daripada ancaman benda-benda yang lain. Gunung Allah jadikan sebagai tempat rumah dan kediaman manusia. Seperti juga Ashabul Kahfi menjadikan gunung sebagai tempat mereka bersembunyi untuk mempertahankan akidah mereka. Kemudian gunung juga Allah Ta'ala cerita dalam Quran, di mana gunung ini juga Allah Ta'ala jadikan di situnya tempat mengalirnya mata air. Ya, bila Allah turunkan hujan, Allah Ta'ala sebut, ya, wa idzal jibalu nusifat. Apabila gunung-gunung itu, dia akan mengalirkan air hujan yang turun ke atasnya untuk dia membawa aliran air itu pergi ke kebun-kebun, pergi ke mata air, pergi ke perigi-perigi, dan akhirnya membawakan hasil, membawakan sumber yang bermanfaat kepada manusia dan ternakan dia. Maknanya daripada gunung tu fungsinya, bentuk dia Allah Ta'ala buat, ya, dia dapat menghasilkan air yang sangat baik, mengeluarkan mineral, mengeluarkan bermacam-macam hasil bumi, emas, perak, kerana air yang mengalir, yang melalui di kawasan bukit-bukit, batu-batu yang berada di gunung-gunung tersebut. Bahkan gunung juga Allah jadikan dalam surah Ar-Ra'du, Allah cerita gunung ni ada macam-macam. Allah cerita dalam surah Ar-Ra'du bagaimana gunung ni Allah Ta'ala sebut, wa minal ar'u qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwan wa ghairu sinwan. Allah jadikan gunung tu sendiri ada macam-macam. Ada gunung marmar, ada gunung batu, ada gunung kapur. Jadi macam-macam gunung itu sendiri, sifat dia, jenis dia, warnanya, yang juga memberikan kekayaan, hasil sumber kepada manusia, untuk manusia syukuri. Ya, untuk manusia syukuri dengan sumber kekayaan-kekayaan itu yang telah Allah Ta'ala berikan kepada manusia. Kemudian daripada gunung itu juga Allah Subhanahu Wa Ta'ala menceritakan dia menjadi pemasak, yang mana kita tak tahu antara nikmat kejadian gunung ini, dia menyebabkan, mengelakkan daripada berlakunya gempa. Suatu bila kita banyak meratah, bila kita banyak menghancurkan gunung, menoreh gunung, kita tengok akan banyak berlakunya banjir bah, banyak berlakunya gempa bumi, ya, dan juga kerana fungsi gunung itu sendiri adalah untuk mengekang daripada berlakunya gempa dan daripada kita merasakan kegoncangan pergerakan bumi, pergerakan tanah bawah bumi. Ini semua adalah sistem yang Allah Ta'ala ciptakan, ya, untuk menjadikan kehidupan manusia itu sentiasa berada dalam keadaan yang mudah untuk mereka menjalani hidup dan untuk mereka mengabdikan diri mereka kepada Allah. Ini Allah Ta'ala cerita kepada kita tentang nikmat gunung. Baik, apa pengajaran dan tadaburnya, kenapa Allah bawa kita cerita tentang gunung ini? Lepas Allah bawa kita cerita tentang langit, Allah bawa kita cerita tentang gunung. Antara pengajaran dia, pertama, melambangkan sifat rahmatnya Allah yang maha luas. Saya dah sebut dah tadi, sebahagian daripada manfaat gunung tu nak tunjukkan rahmat Allah pada kita. Allah nak jaga keamanan kita duduk kat bumi ni tenang, Allah ciptakan gunung. Nak bagi kita kaya, nak bagi kita ada tempat tinggal yang selamat, nak bagi kita sumber rezeki. Itu sifat rahmat Allah, sifat kasih sayang Allah yang Allah tunjukkan kepada kita daripada penciptaan gunung. Kalau kita ni menjadi hamba yang bertafakur, hamba yang berfikir, hamba yang sentiasa celik hatinya, bila kita tengok gunung, kita nampak keluasan dan kasih sayang Allah. Maka dalam hidup kita ini, betapa pentingnya
untuk kita mendambakan rahmat Allah. Kita mencari kasih sayang Allah. Menjadi insan yang dikasihi oleh Allah Ta'ala. Menjadi insan yang sentiasa layak untuk mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa pentingnya untuk kita memburu dalam kehidupan kita ini rahmat Allah. Jangan sekadar kita melihat rahmat Allah Ta'ala pada penciptaannya, tapi kita sendiri yang hidup bersama-sama dengan kejadian Allah yang penuh dengan rahmat itu, kita tak dapat rahmat Allah sedikit pun, sedangkan Allah mensifatkan dirinya Ar-Rahman Ar-Rahim, Tuhan yang Maha Pemurah dan Tuhan yang lagi Maha Mengasihani. Kita nampak rahmat Allah pada penciptaannya yang berada di sekeliling kita, tapi alangkah malangnya kita jika kita sendiri tidak meraih dan tidak mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu di dalam kehidupan kita. Disebabkan kerana itu, betapa penting untuk kita mencari rahmat Allah. Macam mana kita nak dapat rahmat Allah? Yang pertama, Allah kata bertakwa. Nak dapat rahmat Allah, kena bertakwa. Sebab tu dalam ayat Quran, Allah Ta'ala sebut, wa rahmati wasi'at kulla syai' fasa'aktubuha lilladzina yattaqun. Rahmat aku ni, kata Allah, sangat luas. Sayang aku, kasih aku sangat luas. Tapi aku akan khususkan rahmatku dan kasih sayangku ni kepada siapa? Yang pertama, yattaqun, orang yang bertakwa. Orang yang buat perintah Allah kerana takutkan Allah. Tinggal larangan Allah kerana takutkan azab dan murka Allah. Buat apa yang wajib, kerjakan apa yang digalakkan daripada yang sunat, kerana nakkan kasih sayang Allah. Bayangkan ibu ayah sekalian, kalau Allah tak beri rahmat kepada kita, solat kita pun tak boleh bawa kita masuk syurga. Kalau Allah tak bagi rahmat kat kita, sedekah kita pun tak boleh bawa kita masuk syurga. Kerana kita masuk syurga bukan dengan amalan semata-mata. Kita masuk syurga dengan rahmat Allah. Sebab tu dalam hadis Nabi SAW, baginda menyatakan bahawasanya, baginda sebut, la yadkhula al-jannata ahadun bi'amali. Tidak ada seseorang boleh masuk ke dalam syurga Allah dengan amalannya semata-mata. Sehingga sahabat bertanya, walaupun engkau ya Rasulullah. Maka jawab Nabi SAW, wala ana, sekalipun aku, illa ayyataghammadani Allahu birahmah. Melainkan jika seseorang itu Allah berikan rahmat kepada dia. Kemudian, macam mana kita nak dapat lagi rahmat Allah? Nak dapat rahmat Allah lagi, hendaklah kita menjadi hamba-hamba Allah yang memiliki sifat kasih sayang, yang memiliki sifat ihsan, yang memiliki sifat belas kasihan kepada makhluk Allah yang lain, baik manusia ataupun hayawan. Jangan suka menyakiti, menzalimi, menindasi makhluk Allah yang lain, menyeksa, mengazab. Jangan. Kita kena ada sifat ihsan, kita kena ada sifat belas kasihan, kita kena ada sifat kasih kepada saudara sesama Islam. Kerana dalam hadis Nabi SAW, baginda bersabda, man la yarhamun nas la yarhamullah. Siapa yang tak ada sifat mengasihani manusia yang lain, makhluk Allah yang lain, Allah tidak akan memberi sifat belas kasihan padanya. Irhamu man fil ar yarhamukum man fis sama. Baginda menyatakan, banyaklah kamu mengasihani makhluk yang berada di bumi, nescaya makhluk yang berada di langit akan mengasihani kamu. Kalau kita nak dapat kasih sayang Allah, kita sendiri kena menjadi orang yang mengasihani orang lain. Kita tengok orang lain, kita sayang orang lain kerana Allah, kita mencintai orang lain kerana Allah, kita mengasihani orang lain kerana Allah, kita berbuat kebaikan pada orang lain kerana Allah, maka orang yang seperti ini layak mendapatkan kasih sayang
di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, mendapatkan kasih sayang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian nak dapat kasih sayang Allah bagaimana? Iaitu hendaklah kita menjadi mereka yang suka bersedekah. Kerana rahmat Allah itu sentiasa bersama dengan orang yang pemurah. Mereka yang bersifat pemurah, mereka yang bersifat suka memberi, maka Allah tidak berkira-kira dengannya dalam memberikan rahmat Allah. Kerana Allah Maha Pemurah. Allah menyukai hamba-Nya yang pemurah. Sebab tu setiap kali bila kita nak bersedekah, jangan kita memandang nilai yang kita beri. Tapi hendaklah kita memandang rahmat Allah yang kita perolehi di sebalik apa yang kita beri. Agak-agak mana lagi besar nilai yang kita infak tu dengan rahmat Allah yang kita akan perolehi di sebalik infak itu. Maka inilah yang menentukan nilai dia. Ya, kerana disebutkan bahawasanya dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada seorang ibu, ya, yang telah diuji dengan anak perempuannya dan dia berada dalam kesusahan. Tiba-tiba dia datang ke rumah Sayyidatina Aisyah minta tolong. Di rumah Nabi SAW tidak adanya buah tamar melainkan 2 biji. Hanya ada 2 biji saja buah tamar. Untuk Nabi SAW 1, Sayyidatina Aisyah 1. Tapi kerana sifat kesian kepada si ibu dan anak perempuannya yang bersama dengan ibunya itu, Sayyidatina Aisyah telah pun memberikan kepadanya, sedekahkan kepadanya akan buah tamar itu tadi. Disedekahkan buah tamar itu tadi. Akhirnya apa yang berlaku? Bila diberi, ibu tu pun ambil tamar, dia koyak 2, dia bagi anak dia, sebahagiannya dia makan. Kemudian bila Aisyah radhiyallahu anha cerita kat Nabi SAW, Nabi bersabda, "Mani betulia min hadhil banat bi syai'in fa ahsana ilaihinna kunna lahu sitran minan nar." Kata Nabi SAW, sesiapa yang diuji oleh Allah Ta'ala dengan diberikan kepadanya anak perempuan, ya, lalu dia kesian, lalu dia berbuat baik, ya, dengan dia memberikan sedekah ke, diberikan infak ke, melainkan rahmat Allah baginya dengan menjadikan ia dihijabkan daripada api neraka Allah SWT. Sebab tu wanita ni kan golongan yang lemah, yang perlu diberikan kasih sayang. Sebab tu Nabi sebut, siapa ada anak perempuan, ya, siapa ada adik-beradik perempuan, bila dia kasihani adik perempuannya, dia mengasihani anak perempuannya, ya, dengan memberikan didikan yang baik. Cara sayang tu didik dengan baik, jaga aurat dia dengan baik, pendidikan padanya dengan baik, maka Allah akan berikan rahmat kepadanya. Di antara rahmat Allah Ta'ala itu, Allah hijabkan ia daripada api neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daripada api neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian nak dapat rahmat Allah, selalu melazimi Quran. Allah kata dalam Quran, wa idza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila kamu dengar Quran, kamu diam, kamu hayati dan kamu ambil pengajaran, semoga kamu menjadi orang yang mendapat rahmat. Sebab tu nak dapat rahmat Allah, selalu berdamping dengan Quran. Jangan pinggirkan Quran. Selalu, kalau kita nak rahmat Allah selalu dekat dengan kita, rahmat Allah sentiasa bersama dengan kita, maka sentiasalah kita mendampingi akan Al-Quranul Karim. Ya, baik. Kemudian yang seterusnya, nak rahmat Allah sentiasa menghampiri kita,
hendaklah kita memperbanyakkan istighfar. Kalau nak rahmat Allah bersama dengan kita, rahmat Allah Ta'ala selalu memayungi kita, maka hendaklah kita sentiasa beristighfar. Istighfar adalah, kata para ulama, istighfar adalah penarik. Istighfar dapat menarik 5 perkara. Istighfar dapat menarik 5 perkara. Pertama, istighfar mendekatkan kita dengan rahmat Allah. Kedua, istighfar menarik rezeki Allah kepada kita. Rezeki yang sempit Allah tarik supaya jadi dekat. Yang jauh jadi dekat, yang sempit jadi luas. Yang ketiga, istighfar menarik dan mendekatkan kita akan yang disebut sebagai keampunan Allah. Tadi rahmat Allah, kemudian rezeki kurniaan Allah, kemudian adalah keampunan Allah, dan yang ketiga, istighfar juga mendekatkan kita kepada apa yang disebut dengan iaitu syurga Allah. Kerana seseorang yang nak mendapatkan syurga Allah, dia mestilah orang-orang yang mendapatkan keampunan Allah. Ya, mendapatkan keampunan Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu daya penariknya. Dan yang terakhir kelima, istighfar mendekatkan kita kepada satu kelebihan yang sangat hebat yang disebutkan sebagai iaitu redha Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudiannya kita sambung lagi, kita lihat, kita tengok pula pada hujung ayat ke-10. Allah kata apa? Lepas Allah cerita tentang gunung, daripada gunung itu Allah Taala ceritakan nikmat seterusnya, wabatha fiha min kulli dabbah. Allah cerita tentang nikmat Allah berikan kepada kita dengan bermacam-macam rezeki daripada binatang-binatang ternakan atau binatang-binatang yang menjadi halal untuk kita makan. Seperti Allah jadikan dengan sebab binatang boleh menjadi tunggangan. Dalam Quran Allah Ta'ala sebut dalam surah An-Nahlu, wa minal an'ami hamulatan wa farsha. Daripada binatang itu kamu jadikan tunggangan dan sebagainya kamu boleh jadikan pakaian. Orang ambil kulit dia, orang jadikan pakaian. Dengan binatang juga kita boleh makan daging dia. Kita boleh dapat manfaat susu dia. Dan bermacam-macam lagi khasiat daripadanya itu yang boleh kita perolehi. Ya. Ini antara Allah Ta'ala cerita kepada kita tentang antara penciptaan yang Allah beri kepada kita yang kita kena syukuri, iaitu rezeki dalam bentuk makanan ataupun hayawan yang Allah ciptakan yang halal bagi kita. Ya, ini menunjukkan pada kita apa dia? Iaitu bila Allah sebutkan tentang rezeki hayawan, ia menunjukkan betapa pentingnya kita menekankan tentang soal mencari rezeki yang halal. Mencari rezeki yang halal, mencari rezeki yang suci, mencari rezeki yang bersih, ya, daripada hayawan-hayawan yang dihalalkan oleh Allah untuk kita. Memberi makan pada hayawan ternakan itu daripada rezeki-rezeki di tempat tanah yang halal, tidak makan di tempat tanah yang haram. Ya, kerana sebagai mensyukuri di atas nikmat Allah melalui sumber makanan yang Allah datangkan pada kita daripada hayawan-hayawan ini. Ya. Kemudian Allah ceritakan lagi hujan yang Allah turunkan daripada langit. Antara nikmat ketiga yang Allah cerita sebagai Allah pentadbir, pengurus kepada alam ini dalam memberi rezeki pada kita, Allah ceritakan hujan. Sebab hujan ini dia turun mengikut arahan Allah di mana tempat nak diturunkan hujan. Berapa jumlah air hujan yang diturunkan? Apakah air hujan yang turun tu air hujan yang bermanfaat yang boleh mengeluarkan hasil, atau dia boleh menjadi bala, atau dia boleh menjadi azab, ya, kepada manusia.
Maka disebabkan kerana itu, Allah ceritakan pada kita tentang kurniaan Allah yang ketiga dan sifat Allah yang mengurus mentadbir alam ini, yang wajib untuk kita, yang kita selalu menyaksikan yang Allah Ta'ala lah yang mengurus dan mentadbir Rabbul Alamin akan alam ini. Kita tengok bagaimana saban hari adanya hujan yang turun. Kerana hujan itu diturunkan oleh Allah, dia menjadi asbab untuk Allah Ta'ala menyuburkan bumi, tanah, tanaman, pohon-pohonan, dan untuk Allah Ta'ala jadikan sejuk, cuaca yang sejuk kepada manusia, setelah mana kering, mereka berada dalam kepanasan dan sebagainya. Maka ini juga salah satu daripada rezeki kurniaan Allah Ta'ala. Bila Allah Ta'ala menyebutkan tentang hujan, di sini menunjukkan perasaan pengharapan, ar-raja. Sebagai ulama mengatakan betapa kita ni bila duduk dalam keadaan kena kemarau, panas terik, kering kontang, kebun habis jadi kering, tanaman tak berbuah, binatang ternak menjadi layu, menjadi lemah, mati, menjadi bangkai kerana kemarau. Pada ketika itu, kita mengharapkan Allah menurunkan hujan. Ini yang dinamakan sebagai pengharapan. Pengharapan. Dalam hidup kita ni, Allah ingin melihat bagaimana kita bukan sekadar kena ada sifat takut dalam mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana takut jika Allah Ta'ala tidak memberi kita air, tidak memberikan kita rezeki. Tapi dalam masa kita takut itu, kita nakkan hujan yang Allah turunkan, rezeki yang Allah turunkan, kita perlu memiliki sifat pengharapan, ar-raja. Ar-raja itu betapa pentingnya. Sebab itu dalam hidup kita ni, ibu ayah sekalian, muslimin muslimat, kita tidak boleh hanya semata-mata ada sifat takut, tapi kita kena ada sifat berharap. Setiap kali kita taat pada Allah, buat ibadah, kita kena ada sifat berharap agar Allah terima amalan kita. Kita kena ada sifat berharap agar Allah ganjari amalan kita. Kita kena ada sifat berharap agar Allah ampuni dosa kita bila kita istighfar. Kita kena ada sifat berharap agar Allah Subhanahu wa ta'ala memandang kita di antara hamba-Nya yang mentaatinya, memberikan syurga kepada kita di atas ketaatan yang telah kita berbakti kepadanya. Kalau kita tidak ada sifat harap kepada Allah, kita akan rasa ujub dengan amalan. Kalau kita tidak ada sifat harap, kita akan rasa sombong dengan kelebihan yang Allah bagi pada kita. Kita tak akan menjadi hamba yang bersyukur. Kita tak akan menjadi hamba yang tawaduk, yang sentiasa bergantung dan menyerah diri kepada Allah dan bertawakal kepadanya. Dan di hujung ni Allah kata, fa'ambatna fiha min kulli zawjin karim. Daripada nikmat air hujan itu, Allah menjadikan bermacam-macam hasil-hasil tanaman yang akan tumbuh. Apa Allah nak sampaikan di sini? Antara rezeki yang Allah bagi kat kita sebabkan air hujan tu, pokok kita subur, bermacam-macam buah kita dapat nikmati, sayuran, ternakan kita, binatang ternak pun menjadi gemuk balik, sebab dah subur, dia dapat makan lebih banyak. Kita dapat menikmati bermacam-macam nikmat dan rezeki asbab daripada air hujan yang Allah turunkan. Zaujin karim, bermacam-macam nikmat yang pelbagai. Apa yang Allah nak sampaikan pada kita pengajaran? Bukan sekadar Allah nak bagi tahu yang Allah itulah Ar-Razzaq, Tuhan yang memberi rezeki, Tuhan yang menentukan rezeki. Yang kita kena meminta kepadanya, bergantung padanya, tak boleh kepada makhluk menjadi sandaran untuk kita bergantung pergantungan rezeki kita. Mesti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, kerana dalam hadis kursi Allah berfirman, wahai manusia, kamu semua miskin, kamu semua lapar,
Akulah yang memberi makan. Akulah yang mengkayakan kamu. Kata Allah. Allah bukakan jalan tu untuk kita. Tapi kat sini, antara yang lain disebut oleh para ulama' yang Allah nak sampaikan. Bila Allah bagi kita rezeki yang bermacam-macam, pertama, nak menunjukkan kepentingan syukur. Syukur. Kerana syukur ini adalah jalan yang membawa kita untuk menghargai dan meredai akan pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu ulama mengatakan syukur ni ziyadah. Syukur ini menambahkan lagi rezeki dan syukur ini menambahkan lagi keimanan kita kepada Allah sebagai Tuhan yang benar-benar memberi rezeki. Kerana orang yang bersyukur, dia tahu yang bagi dia tu Allah. Jadi iman dia akan makin bertambah kerana kesyukurannya. Sebab tu orang yang bersyukur, syukur boleh membawa ia kepada bertambah iman. Syukur boleh membawa ia bertambah amalan dan ketaatan. Syukur boleh membawa ia kepada bertambahnya rezeki daripada Allah Ta'ala yang Allah berikan kepada dia. Dan syukur boleh menutup jalan kekufuran. Sebab tu Allah kata, la in syakartum la azidannakum. Jika kamu bersyukur akan aku tambahi. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kamu kufur, maka azabku adalah azab yang sangat pedih. Ya, maka disebabkan kerana itu asas kita sebagai hamba Allah, kita kena bersyukur. Apa itu syukur? Kata Imam Al-Ghazali, syukur itu 4. Pertama, meyakini dan memperakui Allah pemberi rezeki. Kita kena letak dalam hati kita, kita kena yakin, kita kena iqrar, Allah lah yang bagi kita. Bukannya yang lain. Kedua, syukur itu adalah mengingati pemberi. Bukan sekadar kena yakin siapa yang memberi kita, bukan sekadar kena kenal siapa yang beri kita, kita kena sentiasa ingat dekat dia. Macam orang kalau tolong kita, kita ingat jasa dia, kita tak boleh lupa. Ada manusia, Allah bagi kat dia, mula dia ingat, dia kata Allah bagi. Lama-lama, bila dah jadi lagi banyak, dia kata orang yang bagi. Dia lupa Tuhan. Lagi banyak dia dapat, dia lupa. Ini orang tak bersyukur. Yang ketiga, syukur itu adalah menyebut, memuji. Ya, tak cukup sekadar kita ingat, bila kita tanda ingat, kita kena selalu puji Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Subhanallah, selalu memuji. Yang keempat, syukur itu maknanya tunduk. Tunduk dan patuh, yakni taat. Itu syukur. Tunduk, patuh dan taat. Dan yang kelima, syukur tu maknanya adalah membalas. Al-mujazah. Maknanya apa yang kita dapat, kita belanjakan balik pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita balas. Ya, baik. Kemudian kita tengok di hujung ayat yang ke-11. Ayat ke-11 pula, Allah cerita kepada kita tentang cabaran. Allah dah sebut dah semua nikmat yang Allah ciptakan sebagai tanda Allah itu Tuhan. Dan kita dah bincang dah apa pengajaran yang boleh kita ambil tadi pada ayat 10. Sekarang ni Allah kata kepada kita, fa'aruni madza khalaqal ladzina min duni. Setelah Allah cerita tentang kejadian ciptaan, rahmatnya, kesempurnaan kejadiannya, pentadbirannya, pengurusan dia akan alam ini, yang mengatur rezeki manusia dan sebagainya, tempat tinggal, kehidupan, keperluan. Kemudian Allah kata, tunjukkanlah kepada aku, kata Allah. Allah bagi tahu pada penyembah-penyembah berhala orang yang syirik itu, tunjukkanlah kepada aku manakah bukti berhala itu Tuhan. Apa yang telah diciptakan, tunjukkan. Padahal kalau Allah Ta'ala tak tanya pun, memang mereka tak boleh bawa datang bukti pun. Tapi kenapa Allah mencabar? Kerana Allah nak menyuruh orang-orang kafir musyrik itu berfikir, apakah mereka yang menciptakan berhala itu atau berhala itu yang menciptakan mereka?
Kalau betul berhala itu Tuhan yang menciptakan, buktikan kata Allah, yang dia hidup sebelum kamu, dia ciptakan kamu. Atau buktikan yang dia ada menciptakan ternakan bagi kamu, buktikan yang dia yang turunkan hujan, buktikan dia yang berikan kamu makanan daripada pepohonan, buah-buahan dan sebagainya. Ya, buktikan kata Allah. Fa'aruni, tunjukkan bukti itu. Di sini pengajaran yang kita ambil adalah sebab di hujung ayat sebelah ni Allah kata balil zalimuna fi dhalalim mubin. Kata Allah orang yang zalim. Apa makna zalim kat sini? Syirik, orang yang syirik. Zalim tu merujuk kepada syirik. Sebab Allah kata dalam ayat Quran, nanti kita akan masuk dalam ayat seterusnya surah Luqman, inna syirka la zulmun azim. Syirik itu kezaliman yang sangat besar. Allah kata syirik itu akan menyebabkan manusia kekal dhalalim mubin, kekal di dalam kesesatan. Kekal di dalam kesesatan. Baik, di sini kita nak tengok beberapa pengajaran. Pertama, Allah Ta'ala nak sampaikan pada ayat ini, kenapa Allah minta orang kafir memberikan bukti jika mereka dakwa ada Tuhan selain pada Allah, tunjukkan ciptaan dan kuasa Tuhan selain Allah itu. Di sini menunjukkan kepada kita bahawasanya Islam adalah agama yang berdiri di atas kebenaran dan hujah. Kalau kita nak buktikan kebenaran, kita kena bawa datang hujah. Sebab tu Islam adanya Quran, Islam adanya hadis Nabi SAW, Islam adanya dalil-dalil, Islam adanya fakta-fakta, bukti-bukti yang menunjukkan kebenaran agama Islam. Sebab tu dalam Quran sebut qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Bawa datanglah bukti jika kamu termasuk orang-orang yang benar. Di sini menunjukkan pada kita, ibu ayah sekalian, kalau kita tidak mahu menjadi orang yang sesat, kita kena sentiasa mengikut kebenaran. Dan kebenaran itu adalah sesuatu yang datang daripada hujah, yang datang daripada bukti. Dan hujah dan bukti yang paling kukuh adalah kitab Allah dan sunnah Nabi SAW, serta apa yang telah disepakati oleh para ulama. Maka ini menunjukkan pada kita asas pengajaran yang kita ambil kat sini, dalam hidup kita, kita mesti menjalani kehidupan agar tidak tergelincir kepada jalan kesesatan. Pertama, nak selamat, hidup kita mesti sentiasa mengikut kebenaran. Dan kebenaran itu mesti berdiri di atas hujah. Dan panduan hujah yang menjadi modul ataupun yang menjadi pegangan kita adalah kitab Allah, kerana dia dari Allah. Nah, kalau kita nak selamat hidayah tu pun mesti kena pegang pada apa yang Allah turunkan, hadis Nabi SAW, sunnah Nabi SAW. Kerana itulah sebaik-baik contoh ikutan bagi kita. Dan yang seterusnya adalah apa yang disepakati oleh para ulama daripada apa yang telah mereka fahami daripada Quran dan hadis. Ini juga adalah merupakan jalan orang-orang yang telah diberikan nikmat kepada mereka. Jadi bila kita hidup, kita jalani 3 pegangan ini, insya-Allah Allah Ta'ala akan selamatkan kita daripada sebarang kesesatan, ya, ataupun sebarang kesesatan atau penyelewengan, ya. Baik. Sebagai penutup, saya nak kongsikan di sini berkenaan dengan satu doa. Doa untuk minta berlindung daripada menjadi orang yang sesat. Ya, menjadi orang yang sesat. Pertama, baca di dalam surah Ibrahim. Nabi Ibrahim AS telah mengajar kita untuk kita berlindung untuk terhindar
daripada menjadi golongan yang sesat dan terjebak dengan syirik. Ataupun boleh sesat dalam apa-apa aliran dan pemikiran. Baca surah Ibrahim ayat yang ke-35. Bermula daripada firman Allah, Rabbi ja'al hadzal balada aminan wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Ya. Yang kedua, amalkan akan sebuah hadis doa daripada baginda Nabi SAW, yang mana Nabi mengajarkan kepada kita, demikian juga yang diamalkan, disarankan oleh para ulama untuk kita membacakan doa ini. Boleh ikut saya sama-sama. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ilaika anabtu wa bika khasamtu. Allahumma a'udzu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudillani antal hayyul ladzi la tamut wal jinnu wal insu yamutun. Apa maknanya? Ya Allah, ya Tuhanku, kepada Engkaulah kami menyerah diri, denganmu lah kami beriman, kepadamu lah kami bertawakal, kepadamu lah kami memohon ampun, denganmu lah kami meminta pertolongan. Ya Allah, kami berlindung dengan kemuliaan-Mu. Tiada Tuhan melainkan Dikau. Janganlah Engkau sesatkan kami. Nampak? Kerana Engkaulah Tuhan yang maha hidup dan tidak mati. Sedangkan jin dan manusia akan mati. Baik, itu antara yang dapat kita kongsikan untuk malam ini. InsyaAllah kita akan sambung seterusnya untuk renungan surah Luqman pada siri kita yang akan datang, untuk sambungan kepada topik nasihat Luqman kepada anaknya, insya-Allah. Sekian saja untuk malam ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.